Baik, seterusnya ibu bapa disaran untuk merujuk anak-anak mereka yang mungkin mengalami masalah tumbesaran dan perkembangan mental normal kepada pakar kesihatan atau pusat intervensi. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti KPWK, Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata melalui rawatan terapi dan intervensi awal, kanak-kanak berkeperluan khas berpeluang cerah menjalani proses pembelajaran arus perdana. Menurutnya, intervensi awal adalah perkara terbaik yang perlu dilakukan ibu bapa dan penjaga. My advice to parents is, if your child is not developing normally or does not reach his milestone by a certain age, get him or her diagnosed as early as possible. Early intervention is crucial in helping special needs children to improve, and some of them may be able to join mainstream education if they make significant progress after undergoing therapy. Tambahnya, terdapat banyak pusat intervensi yang berjaya membantu kanak-kanak berkeperluan khas. Mengambil contoh One Stop Early Intervention Center di Kuching, Fatimah berkata pusat intervensi tersebut telah berjaya membantu 100% kanak-kanak terbabit menyertai proses pembelajaran arus perdana. The 100% success of OSIP Sarawak children joining formal education bears testimony to the effectiveness of early intervention on young special needs children. So we are indeed very glad that OSIP has played a very big role in our special needs children, especially at the early stage. Insyaallah, OSIP Sarawak will continue to offer the beacon of hope to many more parents and make a big difference in the lives of young special needs children in Sarawak. Parents who send their children to OSIP Sarawak pay only a token monthly sum of 50 ringgit for once a week session, or 100 ringgit for twice a week session. Beliau berkata demikian semasa merasmikan Majlis Graduasi One Stop Early Intervention Center Sarawak tahun 2022 bertempat di The Waterfront Hotel Kuching pada Jumaat. Majlis disempurnakan oleh Yang Amat Berbahagia Tuan Puan Dato' Patinggi Hajar Ragat Kurdi Taib.